Amaran, sila play video ini minimal 720p untuk dapatkan playback 60fps. Sekiranya tidak dapat playback 60fps, khawatir anda tak akan nampak perbezaan FPS ini. You guys pernah nampak tak burst mode di dalam DSLR ataupun smartphone? Yang mana burst mode ni, let's say lah kalau kita nak buat action sequence yang mana kita tak decide lagi gambar mana yang kita nak ambil. So kita ambil banyak terus gambar secara burst dan kita akan pilih kemudian gambar tersebut. Tapi apabila kita tengok dekat dalam video playback dan kita selak gambar tu secara laju, kita dapati bahawa gambar itu seolah-olah jadi video. Sebab itu adalah video sebenarnya. Video ni adalah merupakan sekuen ataupun susunan gambar yang dimainkan dalam masa 1 saat secara continuous dan ianya dikira dalam format frames per second ataupun FPS. Bila kita buka kamera kita akan memberi pilihan kepada kita untuk pilih berapa FPS yang kita nak. Masalahnya, kita tak tahu nak shoot berapa FPS. 25 FPS ni apa? 30 ni apa? 50, 100, 240? Kegunaan FPS basically ada dua cara. Yang pertama, base FPS, playback biasa. Yang kedua adalah creative FPS, playback yang mana kita boleh lajukan ataupun slowkan. Nanti kami terangkan. Setiap video yang kita nak publish, kita kena tahu platform tersebut gunakan base FPS apa. Contoh di wayang 24 FPS, TV Asia ataupun PAL 25 ataupun 50 FPS. Kalau TV Amerika NTSC, kita akan gunakan 30 ataupun 60 FPS. Pening kan nak pilih mana satu, still tak boleh decide lagi nak pilih mana satu FPS. Kami syorkan korang gunakan 25 FPS sebab 25 FPS ni ngam dengan sistem Asia. Kita Malaysia, so kita pun Asia juga kan. Korang pergi kat DSLR korang dan korang setkan kepada 25 FPS ataupun kalau tak ada 25 FPS, 25p. Sebab setiap istilah DSLR ada istilah masing-masing. Kalau smartphone ada 30 FPS sahaja. Kalau korang nak akses kepada 24 ataupun 25 FPS, korang kena pakai satu apps yang khas untuk shoot benda tu. Tapi kalau tak ada, tak apa, jangan risau. Dan korang kena faham, kadar playback yang terbaik untuk base FPS adalah playback yang biasa ataupun playback 100%. Creative FPS, mudah bicara lah kan. Satu video yang mana kita boleh bermain dengan kadar kelajuan playback tersebut sama ada laju ataupun rendah ataupun slow. Contoh kalau playback yang laju, maka impak yang akan dihasilkan dalam video adalah video hyperlapse ataupun timelapse. Kalau kadar kelajuan video tersebut slow, maka terhasillah video slow motion. Dan setiap creative FPS akan di playback sama ada playback biasa pun boleh ataupun specialnya adalah playback yang dilajukan sama ada melebihi kadar 100% playback ataupun kurang, which is 100% dan ke bawah. Okey, sebelum kita nak mewujudkan efek fast ataupun slow motion, pastikan setiap sekuen ataupun projek editing anda diset pada base FPS anda. Setiap software editing mungkin sedikit berbeza istilah, tetapi konsep FPS masih lagi sama. Dalam kes ini, kami telah set kepada 25 FPS di Adobe Premiere Pro CC 2019. Sekiranya anda tidak set kepada base FPS yang betul, maka akan terjadinya isu seperti frame skipping, seperti yang terjadi kepada klip video 30 FPS tetapi base FPS di editing kita set pada 25 FPS. Nak lagi teruk, platform yang korang pasarkan contoh dekat wayang ataupun dekat TV,
playback dia sangat teruk. Contoh audio yang datang lewat ataupun visual yang datang kemudian. Kita back to topic. Macam mana nak dapatkan efek fast motion ataupun slow motion? Seperti anda lihat di Premiere Pro, klip 25fps ini dimainkan pada kadar 100% speed. Kalau speed atas daripada 100%, ianya akan terhasil fast motion. Tetapi kalau speed bawah daripada 100%, akan terhasilnya slow motion. Tetapi perhatikan, footage 25fps ini apabila kita set kepada playback 50%, slow motion dia tidak smooth, bukan? Macam mana pula nak dapatkan efek slow motion yang smooth? Basic formula adalah korang kena shoot FPS korang lagi tinggi daripada base FPS korang. Misal kata base FPS korang adalah 25fps, maka waktu korang shooting, FPS korang kena lebih tinggi daripada 25fps. Misal kata 50fps. Apabila kita turunkan kadar playback pada editing, misal kata kepada 70%, ini hasilnya. Kan dah smooth tu. Tapi untuk dapatkan maksimum slow motion yang fluid, berapa kadar playback sebenarnya? Ini klip 50fps di dalam base FPS yang 25fps. Apabila kita kurangkan kadar playback kepada 30%, masih lagi tidak smooth. Untuk dapatkan slow motion paling rendah dengan cantik, follow formula ini. Base FPS bahagikan dengan shooting FPS. Kalau dalam kes ini 25 bahagi dengan 50 sama dengan 0.5, ataupun dalam kadar speed 50%. Maka yang paling slow anda boleh set adalah 50%. Kalau kadar speed bawah 50%, footage tidak akan smooth. Misal kata playback 30%. Kalau klip FPS adalah 240fps, gunakan formula kita tadi, 25 bahagi dengan 240 sama dengan 0.104116. Bundahkan je lah. Kadar speed anda adalah 10%. Maka yang paling slow anda boleh set adalah 10%. Shot ini di shoot menggunakan Samsung Note 9. Kalau kadar speed bawah 10%, footage tidak akan smooth. Misal kata 5%. Banyak tujuan frames per second sebenarnya. Antaranya macam mana kita nak buat action sequence kita nampak lagi gah bila kita wujudkan slow motion. Macam mana kita nak buat video wedding yang gempak bila menggunakan slow motion. Itu kita ada share dekat dalam video MTasFlix yang lain lah. So korang kena follow video-video kita orang yang lain ni. Dan itu saja untuk sharing saya pada hari ini. Jangan lupa korang punya formula untuk basic frames per second, base FPS dan juga creative FPS. Selamat menggunakannya.